pelakon terkenal Bollywood, Shah Rukh Khan dan isteri Gauri Khan mengelak ditemui media selepas anak mereka. Aryan Khan ditahan polis minggu lalu. Menurut portal BollywoodLife.com, penahanan Aryan telah menyebabkan Shah Rukh berasa tidak berdaya dan kecewa. Dia sangat kecewa dan marah. Dia tidak tidur atau makan dan merasakan dirinya tidak berdaya sebagai seorang bapa membantu anaknya itu, katanya. Terdahulu, Aryan ditahan bersama 7 yang lain termasuk 2 wanita oleh Narcotics Control Bureau (NCB) di sebuah kapal persiaran di pantai Mumbai Ahad lepas. Menurut The Times of India, NCB turut merampas 13 gram kokain, 21 gram caras kanabis pekat, 22 pil metamfetamin, 5 gram dadah jenis mefedron dan lebih 1.3 juta lah rupiah. Ketika serbuan, Aryan dilaporkan bersama 2 rakannya iaitu pelakon Arbaaz Seth Merchant dan pereka fashion Moonmoon Dam Chicha. 5 lagi individu yang ditahan terdiri daripada Nupur Satija, Ishmit Chadha, Mohad Jaiswal, Gomit Chopra dan Vikrant Chokha. Selasa lalu, Aryan dihadapkan ke sebuah mahkamah di Mumbai atas dakwaan pengambilan dadah.